Guess the picture. Tebak gambar. Red. Merah. Shark, ikan hiu. Orange, jingga. Starfish, bintang laut. Pink, merah muda. Queen, Cumi Cumi. Green, hijau. Artis, Hiu Martil.
blue, biru. Orca whale, paus orca. Yellow, kuning. Turtle, penyu. Sharkfish, hiu martil. Turtle, penyu. Squid, cumi cumi. Shark, ikan hiu. Orca whale, paus orca. Starfish, bintang laut.